بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه ومدعا بنا الى يوم الدين سير lepas kita kejak pasar syurga maka sebagaimana hak kita sebut, Basira wa nazira maknanya ada berita baik ada berita buruk maka kena ada syurga ada neraka kena oyak pasal syurga oyak juga pasal neraka dan itulah juga menunjukkan keadilan Allah dia bagi orang baik bagi syurga orang tak baik bagi neraka kalau orang tak baik bagi neraka orang buat baik tak ada apa-apa adillah jadi Bagai takut. Ha, tu bagai bagai suka. Suka bagai suka. Suka ni bagai takut. Ada orang tak takut. Tak takut ni nak Takut tak takut, <tuk> takut, <tuk> takut Kiralah dalam satu hadis. Hadis Musnad Imam Ahmad. Al-Albani kata hadis ni hadis hadis ni hadis hasan. Dia kata apa? An Sa'di bin Abi Waqqas qala daripada sa'ad bin abi waqqas dia uh, nabi berkata dia kata apa anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala jibril ma li alam ara ar mika'il dhahikan qattu qala ma dahika mika'il mundhu khuliqatinnar takutnya malaikat Mikail ni siapa nabi kata nabi kata qala li jibril dia kata kepada jibril aku tak pernah lihat Mikail ketawa minta Mikail suka jadi malaikat jibril kata malaikat Mikael tak penuh ketawa sejak daripada diciptanya neraka maknanya malaikat yang kata-kata kita kata sentiasa taat pada Allah ni pun gerum tengok neraka gerum dengar kata neraka tapi kalau kita kata kosak ni ada kau kata neraka habis pada Mikael lah Jadi Nabi pernah tengok ke Mikail? Ha, jadi pada hadis daripada Sa'ad bin Abi Waqqas ni dia kata raaitu yauma uhudin an yamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa an yasarihi rajulaini alaihi ma siyab siyabun Aku tengok pada hari perang Uhud ada dua lelaki berada di kiri kanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma <mari> raaituhuma qablu ba'd aku tak pernah tengok lagi orang ni orang dua lelaki duk kiri kanan Rasulullah pada perang Uhud ni aku tak pernah tengok lagi kalau jenis orang kampung dia orang boto orang Madinah akhirnya pun pernah tengok ni aku tak pernah tengok lagi yakni Jibril wa Mikail. Ha, dia kata sebenarnya kiri kanan Rasulullah pada hari perang Uhud itu ialah Jibril dan Mikail. Jadi hadis sahih Bukhari 4054 Pak dan sahih Muslim. Jadinya maknanya yang membantu perang Uhud adalah malaikat. Malaikat Jibril dan Mikail. Jadi malaikat-malaikat ni kita kata Ay, ada ke malaikat ni diberitahu jawatan gapo? Ha ni nujo ejek go tu ejek ha, go Ejek akan nego, ejek siap pai Jadi tugas-tugas malaikat ni ada disebut dalam hadis. Tapi tak banyak. Jadi tak banyak ni ada yang hadisnya Eh, ada yang adihnya Hasan li Ghairi. Ada hmm. yang adihnya sahih. Jadi itu sebab bukan semua para ulama bersetuju untuk meyakini bahawa tugas malaikat adalah sebagaimana kita duk sebut Okey, kita baca satu hadis an an abbas radhiyallahu anhu maqal aqbalat yahudu ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu ya abal qasim akhbirna anir pada satu hari orang yahudi gi nak uji rasulullah nak uji rasulullah dia tanya rasulullah wahai abal qasim rasulullah lalu akhbirna anir ra'd cerita kepada aku tentang Guru di langit Maknanya orang Yahudi ni dia sudah ada maklumat Cuma dia nak uji Rasulullah Sopo pada hak Rasulullah tahu, hak Rasulullah paham Dengan hak dia tahu, hak dia paham Jadi Rasulullah kata Malakum minal malaikah muakkilum bisahab ma'ahu mikhraq haisu syaa Allah faqalu fama hadza as-saut allazi nasma'u qala zajruhu bisahab iza jazajarahu hatta yantahi ila haisu amrul qalu shadaqta apabila dia tanya nabi siapa yang menjaga awan siapa yang menjaga guru Maka Nabi cerita bahawa itu adalah malaikat malaikat yang tugasnya mengurus awan saat ini, mengurus hujan saat ini. Maka dia kata, sodakta. Ah, betul. Betul. Kita ke reka hadis itu, betul. Fa akhbirna amma yusahibuka. Siapa yang sentiasa menemani gitulah qol nabi kata jibril alaihi salam qalu jibril Zaka allazi yanzilu bil harbi wal qital wal azab aduna law qulta mikail allazi yanzilu bir rahmah wan nabat wal lakana wa amma mikail fasahibun wa nabat wal matar fa amma jibril fasahibul azab fa innahuma aduwani li ba'dihā ba'dā. Jadi bila dia tanya Nabi siapa yang menemanimu maka Nabi kata Jibril alaihissalam. Maka lepas pada Nabi jawab Jibril alaihissalam tu dia pula hura panjang. Dia hura panjang dia kata Jibril lah yang menjaga Al-Qital, menjaga peperangan, menjaga azab dan dia ni musuh kami. Yahudi tu kata. Dan Mikael menurutkan Rahmat menjaga tumbuh-tumbuhan menjaga ujian menjaga awal. Tapi dia kata Jibril ni musuh kami. Jibril ni musuh kami. Jadi oh Yahudi tu kata Anunya Mikail tidak tapi Jibril musuh kami dia tak sokong. Jadi hadis ni hadis hasan gharib. Jadi apa ni tugas-tugas. Kalau kita tengok sini tugas-tugas. Mikail tadi disebut oleh Yahudi tu bukan disebut oleh Nabi sebab itulah. Ah uh, ulama-ulama pun dia benar ni tidak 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 panjang. Jadi Nabi balah. Nabi balah, Nabi kata balik tak betul belaka tu dia kata. Hmm, tak ada kata apa ni malaikat Jibril, Mikael ni balok, kau kau tak. Tak betul belaka Nabi kata sebab Nabi bawa ayat surah Baqarah ayat 98. Eh. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard. Semuanya malaikat-malaikat ni adalah menjaga langit dan bumi. Okey. Jadi akibat daripada kita kata takut saat ni, takut kepada neraka. Sebab tu kita kena doa semua. Rabbana surifa azab jahannam inna azabaha kana gharama Tuhan kami, hindarilah kami daripada api neraka. Kerana hindari kami daripada neraka jahanam, kerana neraka jahanam ini saat mustaqarrah wa muqam. Mengerikan dan kediaman yang kekal abadi. Duk, saat, duk dalam itu tak ada pasal-pasal. Duk dalam itu sampai ke, tak tahu sampai bila-bila. Jadi kita selagi mana kita ada akidah, kita ada iman, kita ada la illallah, mana kita ada peluang nak masuk syurga, nak tubik dari neraka. Cuma duduk lama mana, tak ada nak oh, ya. oh, banyak lama lah duduk. Lama kita tu, bukan lama super dunia, lama-lama tak, tak terhitung lamanya. Tapi kita orang Islam ni kita kata saat ni Selama mana tak boleh nak rayak Tapi kalau boleh Satu saat pun kita tak sedih Kita nak jadi supaya kita kata tak lepas nak jadi ahli syurga Walaupun tak nak jaminnya kita ahli syurga Nabi pernah kata laha sab'atu abwabin li kulli minhum juz'un ni ada tujuh pintu, dan setiap pintu tu ada orang dia. Orang manusia lah. Uh, manusia lagu ni, pintu ni, manusia lagu tu, pintu tu. Dan ada pula mengatakan bahawa tujuh tikap. Eh tujuh tikap, ada tujuh jenis. Uh, tujuh jenis tu kita kata neraka hawiah. Neraka Hawiyah ni nak paling ringan. Paling ringan, sampai mana paling ringan. Dia kata tak apalah, saya asal boleh boleh, saya tak ni, apa yang nak buat. Bukan ni kata begitu dah. Kan? Oh. Yang setara mana? Hmm. Jadi Hawiyah ni Kau amal asiki dosa banyak. Amal ada tu pun dosa banyak. Jadi susah masalah dosa Hmm. tak ada lah dosa besar-besar. Dosa syirik juga apa tak ada. Kemudian lazo neraka lazo lazo ni orang lari daripada kebenaran orang yang tak peduli tentang agama orang yang kumpul harta saja tak cara kepada royal bay kemudian neraka utama naik kali Allah sebut dalam Quran hutamah-hutamah itu maknanya menghancurkan Hutamah-hutamah itu supaya yang ini ketat habis hancur hancur lebu wa ma adraka mal hutama narullahil muqaddah allati tatqal imal al afidah Allah tanya Allah tanya bukan tanya suruh kita jawab isi fahami kamu tahu dok apa itu hutamah. Utama ni Allah kata neraka. Utama ni neraka al-muqadah allati tatalimu alal afidah. Jadi kemudian seterusnya neraka jahim. Allah sebut 25 kali dalam Quran. Jahim itu maknanya berkobar-kobar. Api nyalaan berkobar-kobar. Wabur rizatil jahimi limai lil ghawi Abu Rizal Jahimi lil Rawi orang sesat orang terkeluar ataupun terkeluar daripada agama Allah duduk dengan kemewahan dunia tanpa bersyukur boleh kemewahan dunia tapi kena bersyukur ha, yang maksud saya ni dunia tapi tak bersyukur orang megah dengan dunia siapa tak keluar zakat boleh tak ada masalah tapi kena keluar zakat ha, itu maksudnya sebab kita sebut begitu zakat. Oh, tak boleh tu. Bukan tak boleh. Tapi kena tu zakat Bukan tak boleh. Tapi kena bersyukur lah. Hmm. Kemudian neraka ke sakor. Sakor ni maknanya cop dengan misi panah. Oh, macam orang yang buat berapa tu buat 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 itu tu tu. Bu, oh, si panah. Cop. Tapi bukan lagi tu, hak tu tu Orang kata Baru boleh hadap hmm. Jadi hak ni tak boleh hadap belakang ni Hot iron branding Tak boleh ni Malakum fi sakar Gapu dia ada dalam Sakar itu Orang tak semaya, orang malah sedekah Orang tak berlaku adil Orang nipu Orang tak percaya hari akhirat hari Kiamat, duduk dalam nakar jadi gambaran tu gambaran ni hok gambar lah secara tepat gitu. Allah Subhanahu taala mungkin dia tu. Kemudian nombor 9 neraka sa'ir. Sa'ir ni maknanya nyalaan api. Api. 15 kali Allah sebut dalam Quran. Wa yasla sa'ira. Jadi semua neraka-neraka ni sebut-sebut sebut, -sebut, -sebut tadi tu. Api dia 70 kali ganda api dunia. Jadi ada satu hadis Rasulullah dia kata narukum hazihi allati yuqidu bunu adam juz'um min sab'ina juz'a. Api yang dinyalakan itu untuk bakar anak Adam ini satu daripada tujuh, mana satu per tujuh puluh. Qalu wallahi in kanat lakafiyah ya Rasulullah qala fa innaha udilat alaiha bi tis'ati wa isrinya juz'an kullaha mithlu ar-riha api kamu ini yang dinyalakan oleh oleh an Adam untuk satu bahagian daripada adalah tujuh bahagian adalah satu bahagian daripada tujuh puluh bahagian para sahabat bertanya demi Allah wahai Rasulullah api di dunia ini pun sudah cukup untuk menyiksakan Rasulullah jawab, maka sesungguhnya api neraka itu mempunyai kelebihan 69 bahagian. 69 bahagian, hak sebahagian itu hak dunia. Berbanding api dunia. 69 kali ganda. So bahagia hak dunia. Jadi kita tengok api gapo paling paling panas. Api gapo paling panas. Api gunung berapi. Dok lagi apa ni panah terdunia dunia ni? Nak, nak kali ni nak kali 70 kali. Api biru, api gas biru. Api gas biru kata baru 300 darjah Celsius. Api lava gunung berapi baru 1200 darjah Celsius. Hmm. Ada kata tengok dalam dalam internet dia kata api MIG welding api mig welding api welding oxy extra extra line berapa api welding boleh welding dalam laut, berapa tak tahu kita tak tertib tiba ni dia kata suhu dia 420000 maka kalau 420000 kali 70 tajuk pun api dunia sat ni apa ni panas kali dengan 70 sat ni berapa tu berapa puluh tuh bih. kira dia mana? Kau dia gipak atau dua puluh ribu? kira Tak lihat nak bandi, tak lihat nak, tak lihat nak bayang. Kena kena api, macam api welding mana lor, pedih kan Kena api pelitoh, pedih kan lor. Lah. Apa api ni Tak sakit so kira lah. Okey, dalam neraka pula orang kafir ni di di sari dia An Abi Hurairah daripada Abi Hurairah. Ni hadis ni hadis Muslim 2852, hadis Bukhari 6551. Klik baca. Daripada Abi Hurairah dia kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baina mankibail kafiri finnar masih rotu salah satu ayat bil musri. Antara bahu kanan ke bahu kiri orang kafir dalam ngaco perjalanan dia ialah tiga hari. Perjalanan lagu mana? Perjalanan ngaco tu, cepat. Lirro kibi. Lirro kibi itu bukan jalan kaki. Tapi menunggang. Dia kata menunggang LC. Kodok dalam ni. Ya. Uh, Sekotok. Kodok lah. Uh, oh. kibi kak. nabi dulu kak. Kodok lah. Ingat sekotok <maya." tik> Okey. Besarnya. Lepas tu gigi gerak. Qala Rasulullah Rasulullah SAW dan hadis ni sahih muslim dirusul kafiri aunabul kafiri mislu uhud gigi graham orang kafir yang masuk mengaku tu dibesarkan saiz dia sebesar bukit uhud orang kata ada sebut gunung uhud dia kata kata bukit je kan tau bukit uhud jelah tinggi mana? eh dua kali masjid dua ni kan? Gigi raham saja. Padanya baru aku tiga hari naik udara usah ni pun. Oh. Jadi, <gala> kalau kita kata kalau bina agak tak, tak ikut spek JKR lah ni. Oh. Jadi, apa pun yang Allah besar ni? Allah besar saya dia ni. Jadi supaya, orang nak kata supaya dia rasa azabnya lebih. Ha, oh. kalau seluar ni, kita kata eh, luka panjang saki dengan luka panjang sekaki mana lebih pedih tentu pedih luka besar tu maka gitulah Allah besarkan saya orang kafir ni besar ke hadis ni supaya rasanya lebih berat daripada orang saya kecil kerana lebih besar permukaan tubuh lebih banyak saraf yang terkena. Soalnya, Ha, itu soal untuk orang kafir, soalnya orang Islam Allah besar juga kau. Orang kita kau asy, kau berdosa, lalu masuk neraka ni, ada kau Allah besar juga saya. Jadi ulama kata orang Islam berbeza. Tidaklah sebesar orang kafir. Orang Islam yang berdosa ni tidaklah besar orang kafir, tidaklah begitu besar ke tubuhnya dan bukan untuk penghinaan selama-lamanya. Sebab pokok kata, tadi orang ada iman, ada peluang juga masuk syurga. Walaupun kicuh dalam neraka dulu pun. Saya sebut asal. Ingat nama Ustaz Tah wajib aja dulu dia sebut lagi tu. Eh? Dia sebut masuk neraka dulu, masuk syurga dulu tapi nak boleh masuk syurga kicuh dulu dalam neraka. Pak gambar dia orang pun nampak kicuh kita hai basukai nah macam dulu ha. dan orang kafir ni dihitamkan wajah dia tapi orang yang ada iman walaupun masuk neraka dulu wajahnya tidak dihitamkan dan ada sebut kata bekah bekas sujud orang yang pernah pernah sujud kepada Allah Taala tidak Kena no, nyalak nabi ngatur. Kita tak nak gambar dia lagu mana tu. Sebab tak apa pelakor dari TV3 pun tak ada. Hmm, apa ni? Tak ada dokumentari. Tak ada majalah 3 ke apa. Tak nak rayak. lebih. Apa yang hadis sebut, kita sebut. Okey, jadi setiap golongan yang masuk syurga orang kita ni nak masuk syurga pula tu mengikut rupa bentuk Nabi Adam AS iaitu tingginya 60 hasta iaitu sekitar 30 meter hmm. itu hadis Bukhari dan Muslim orang kita masuk syurga ni tak ada orang tua Nabi kata dulu tak ada orang tua semua dia muda ke balik semua dan saiznya mengikut saiz Nabi Adam belakang tak kira kecil besar pun jadi ikut saiz dia belakang Jadi yaumatan yauma naqulu lil jahannam hanim tala'at wa taqulu hal min mazid Nahko ni duduk pangi-pangi pangi-pangi sok, Magi-magi-magi ada lagi kau ada lagi kau mari mari mari. duduk sebut lagu tu sokmo rakon. Jadi ayat surah Qaf uh, ayat 30 ni kita baca sat ni. Terjemah dia, ingatlah pada hari kami bertanya kepada neraka jahannam. Ingatlah pada hari kami bertanya kepada neraka jahannam. Adakah engkau sudah penuh? tanya neraka jahannam. Neraka jahannam jawab. Ada, ada, ada lagi tambah kau. Mari mari. Ada lagi ke? Ada lagi Nak lagi nak nambah tak mau lagi. Ali tak tala alik dia. Tak talanya lagi kita. Alik kita manusia. Hmm. Jadi daripada apa yang kita dapati, apa yang kita dengar tadi, kedalaman syurga, eh sorry, kedalaman neraka, tak tahu dalam mana. Tak tahu dalam mana, siapa kepada ada hadis daripada Abu Hurairah, dia kata, Kuna ma'a Rasulullah SAW iz sami'a wajbah faqal an-nabi sallallahu alaihi wasallam tadruu ma hadha qala qulna Allahu wa rasuluhu a'la Abu Hurairah kata kami penuh duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba baginda mendengar suara jatuh yang sangat kuat maka nabi bertanya kami puak-puak ramai-ramai ni meng tahu dak kenapa dia bunyi tu jadi sahabat-sahabat jawab Allah dan Rasulnya lebih tahu. Maka Nabi kata, kalau mu nak tahu, itulah batu yang dilempar daripada mulut neraka sejak 70 tahun yang lalu dan batu tu baru jatuh saat ini dalam neraka. Maka kita dapat gambar, oh 70 tahun, 70 Sabain 70 tahun dulu lepas baru saat ni baru baru jatuh dasar dalam mana ya kita boleh soal ai eh, dengar kok mana oh memang dengar kok mana kalau kita ini nabi dia ada mukjizat sehingga dapat didengari oleh sahabat-sahabat di sekeliling dia tadi kita boleh soal tu sebab kita tak ada mujizat. Jadi kedalaman batu tu kalau ke 70 tahun perjalanan tanpa henti, baru sapa, jadi berapa juta kilometer kedalamannya mengikut logik fizik kita. Jadi itulah gambarannya kita na, nazira basirat siri baru ni basirat wa nazira jadi biar terdetik hati kita, biar terasa hati kita Eh, taruh duduk lagu ni Maka Kalau amalan sikit, kena tambah amalan Kalau Huk oh, wajib tak sempurna, Kena tambah huk wajib Kalau huk oh, sunat tak banyak Kena tambah sunat Ambo kata, kediri ambo So tu kata, Kata kediri masing-masing Gitulah keadaannya Kita gitu ni sekali hari berapa sekali umur kita bertambah jadi renung-renunglah hidup kita ke mana-mana pun kesudahannya kullu nafsin dha'iqatul maut sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh